Baik, aksi Liga Super Bola Jaring NSL 2022. Pasukan Kedah Sunshine tewas 36-64 menentang Selangor Angel di Stadium Juara Bukit Kiara hari ini. Itu juga kekalahan kedua berturut-turut buat pasukan dari utara tersebut. Selepas mengalami kekalahan 63-24 semalam kepada Johor Jewels, Kedah sekali lagi berdepan tugas sukar bertemu pasukan yang menamatkan saingan NSL 2021 di tempat ketiga. Dalam perlawanan hari ini, Kedah dilihat bermula baik pada awal permainan, namun Selangor meningkatkan intensiti permainan sebelum menamatkan suku pertama 17-5. Ketiadaan bekas penyerang utama Najwa Azizan yang berhijrah menyertai Johor Jewels bagi musim ini tidak merencatkan usaha Selangor untuk terus mendapatkan mata apabila melebarkan kedudukan 55-21 di suku ketiga. Selangor mengesahkan kemenangan pertama bagi musim ini selepas menamatkan permainan dengan keputusan 64-36.